Amin. Haleluya. Oleh itu pada hari ini tema yang kita akan lihat adalah sangat-sangat penting bagi kita. Karena sebagai seorang Kristen, kita hidup untuk Kristus. Amin. Kita bukan hidup untuk dunia ini. Kita bukan hidup untuk apa-apa, tapi kita hidup untuk Kristus. Bila kita hidup untuk Kristus, keluarga kita akan menerima kebaikan daripada Tuhan. Oleh itu jangan risau apabila kita risau. Apabila kita katakan, apabila kita melayani Tuhan, adakah Tuhan tidak menjaga keluarga? Tidak, Tuhan akan menjaga keluarga kita. Tuhan akan menjaga segala-gala kepunyaan kita. Dan selebihnya Tuhan akan memberi kebaikan kepada kehidupan kita. Amin. Dan hari ini kita akan lihat melangkah ke hadapan. Kerana sebagai seorang yang menerima Yesus, Tuhan ingin kita juga melangkah ke hadapan di dalam kehidupan kita. Dan hari ini kita lihat dalam firman Tuhan Filipi 3 ayat 12 sampai 14 yang akan memberikan keterangan, amalan-amalan kepada kita semua tentang bagaimana kita boleh melangkah ke hadapan. Amin. So kita akan berdiri dan kita akan baca sama-sama. So firman Tuhan, kita menghormati firman Tuhan. Mari kita dengan suara lantang ya, suara kuat baca firman Tuhan. Filipi 3, 12 sampai 14. 1, 2, 3. Bukanlah aku telah mencapainya atau telah disempurnakan, tapi aku terus berusaha. Semoga aku dapat mengambil suatu yang kerananya aku telah diambil oleh Kristus Yesus. Saudara-saudara, aku tidak menganggap diriku telah dapat mengambilnya, tetapi satu perkara kulakukan, melupakan segala yang di belakang dan coba mendapat segala yang di hadapan. Aku terus berusaha ke arah matlamat mendapatkan ganjaran, yaitu panggilan Allah ke syurga dalam Kristus Yesus. Amin. Mari kita berdoa. Haleluya. Tuhan, kami serahkan masa ini agar Engkau Tuhan menyampaikan firman-Mu, rema ke dalam kehidupan kami. Apabila kami mendengar firman, roh kami akan dihidupkan semula. Semangat kami akan dihidupkan bersamaan dengan roh-Mu, roh Kristus. Dan kami serahkan semua yang ada di sini. Pakailah hamba-Mu untuk menyampaikan firman secara efektif. Dalam nama Yesus kami katakan amin. Silakan duduk, amin. Bayangkan kamu berada dalam sebuah kereta dan kamu memandu. Siapa yang pernah memandu 12 jam dari Miri ke Kuching? Pernah kah? Aku pernah memandu dari kota Kinabalu sampai ke Kuching, tapi berhenti satu hari lah dekat Miri. Tapi perjalanan itu sangat-sangat letih. Ya, bayangkan 12 jam. Kalau kita memandu dari Miri sampai Kuching. Masa tu tak ada pen Borneo. Masa tu belum lagi Abang Jo jadi premier. Tak ada perlengkapan yang seperti hari ini. Dan anak-anak dalam kereta akan selalu tanya, adakah kita sampai? Adakah sampai? Bilakah sampai? Dan masa itulah kita rasa, ayo masih panjang lagi perjalanan. Amin. Dan inilah reality sebagai seorang Kristen juga. Perjalanan kita belum sampai. Amin. Katakan kepada seorang di sebelah kiri dan kanan. Perjalanan kita belum sampai. Anang. Belum lagi sampai. Ya. Oleh itu ada 3 amalan ya. Apabila kita dalam perjalanan sebagai seorang Kristen, kita sebagai orang yang berada dalam kereta, sebagai pemandu, kita tahu perjalanan itu. Dia akan sampai tapi belum lagi. Kerana pekerjaan Tuhan masih ada. Amin. Dan inilah hari ini kita akan pelajari daripada firman Tuhan. Bagaimana kita terus melangkah ke hadapan. Kita tidak akan rasa lelah, tapi kita memiliki semangat bahwa destinasi akan sampai. Tapi sementara itu kita masih lagi berada dalam kereta. Kita masih lagi
teruskan perjalanan. Oleh itu pada hari ini, perjalanan melangkah ke hadapan. Bagi kita yang telah pernah menjadi seorang Kristen, kalau kita tidak kita tidak bertumbuh, kita tidak akan mendapat apa yang telah Tuhan sediakan untuk kita. Oleh itu pada hari ini, hati gembala, hati gereja, hati pastor, bukan daripada saya saja, tapi pastor Dennis, pastor Simon, semua pastor di Hope Pengharapan ingin melihat semua jemaat yang ada bertumbuh. Amin. Dan cara kita bertumbuh adalah melakukan pekerjaan Tuhan yang ada di dalam visi gereja kita, yaitu membangun penggembalaan, ya, menjadikan kita Christian Central, ya. Kita lihat visi gereja itu. Ajarkan semua sebagai murid Yesus dan juga mempunyai gereja yang vibrant, gereja yang alkitabiah. Amin. Inilah tujuan kita berada di gereja ini. Bukan untuk kita dengar firman Tuhan, tapi kita terlibat dalam pekerjaan Tuhan. Poin yang pertama yang Paulus ingin kita perhatikan atau amalkan dalam hidup Allah, di ayat 12, yang mengatakan, bukan aku telah mencapai atau telah disempurnakan, tapi aku terus berusaha. Katakan kepada orang di sebelah kiri dan kanan, terus berusaha. Semoga aku dapat mengambil sesuatu yang kerananya aku telah diambil oleh Kristus Yesus. Firman Tuhan. Sebenarnya apabila kita diselamatkan oleh Tuhan Yesus, Tuhan sebenarnya telah memberikan segala-gala yang diperlukan untuk kita dalam hidup ini dan juga di surga. Seperti yang dikatakan di Efesus, ya, buku Efesus. Segala puji bagi Allah, Bapa Tuhan kita Yesus Kristus yang telah memberkati kita dengan segala berkat rohani. Di mana? Di surga, di dunia kah? Di surga, katakan di surga. Segala-gala berkat rohani telah diberikan kepada kita. Di mana? Di surga. Kita di surga kah hari ini? Kita masih di dunia kan? Oleh itu, apa yang kita harus tahu bahwa Tuhan telah sediakan kepada kita, tapi masih di surga. Amin. Segala-gala berkat rohani Tuhan berikan di surga. Tapi, oleh itu bagi kita yang telah diselamatkan sebagai seorang Kristen yang mengenal Tuhan Yesus, kita tahu, dah siap penyelamatan Yesus dah siap. Posisi kita telah disempurnakan. Tapi experiential kita belum lagi. Apa yang kita harus experience di dalam dunia ini sebagai seorang Kristen belum lagi sempurna. Kerana dunia ini masih ada banyak celah. Kehidupan kita masih sebagai experience ada dalam ketidaksempurnaan. Betul? Tapi kalau kita baca terusnya dalam firman Tuhan di Efesus bab 1 ayat 18, ini yang dikatakan, aku memohon agar Allah menjadikan pikiran kamu terbuka memahami ajarannya. Dengan demikian kamu mengetahui apa yang dapat kamu harapkan kepada Allah yang memanggil kamu. Betapa indah dan melimpah berkat yang dijanjikan oleh Allah kepada umatnya. Tuhan menjanjikan kepada kita. Semua dah sempurna di syurga. Tapi Tuhan juga menjanji, bila kita berada di dunia, Dia juga akan memberkati kita dalam secara experience kita. Tapi haruslah kita melangkah, terus melangkah ke dalamnya.
Kalau kita tidak melangkah ke dalamnya, kita tidak akan merasai experience kebaikan Tuhan. Amin. Oleh itu, apa yang harus kita ingat sebagai seorang Kristen? Kita mempunyai panggilan dan juga identity daripada Tuhan. Panggilan sebagai murid Yesus. Bayangkan kita sebagai murid di sekolah. Semua murid di sekolah, walaupun mereka tidak faham apa sebenarnya mereka belajar. Pernahkah kita, kalau kita tanya, adik-adik ada sini, pahamkah kamu kenapa kamu belajar matematik? Tak tahu kenapa. Kenapa kamu belajar maths? Hai, selalu aku dengar daripada anak saya akan lupakan segala-gala yang diajarkan. Wah, kerana saya tahu ia tidak berguna. Syok aku. Wah. Selepas SBM. Betul kah? Kerana kita tidak tahu apa tuh sebenarnya Tuhan panggilkan kita. Apa sebenarnya? Bila kita melangkah ke dalam tempat pekerjaan, barulah kita katakan, ayo, terlupa saya. Gini ya, fraction. Gini ya. Betul? Ayo, aku sepatutnya berusaha. Masa aku belajar ni tak pandai sudah. Harus ask AI. Syukur Tuhan ada AI. Amin. Bagi kita semua. Ya, panggilan itu bila kita berada sebagai seorang umat Tuhan Yesus, kita mungkin tidak faham, tapi Tuhan telah memberi kepada kita panggilan ini. Panggilan yang kita dengar daripada Sister Engkenis. Kamu harus bersedia. Mungkin hari ini kita tahu, belum tahu tadi, tapi haruslah sebagai murid bersedia. Belajar. Ambillah firman Tuhan. Ambillah visi Tuhan yang Tuhan mengatakan. Segala otoriti daripada Yesus diberikan kepada kamu. Apabila kita melakukan firman Tuhan. Amin. Mungkin kita belum lagi mengalaminya. Tapi kita harus paham. Ada masanya. Pelajaran itu ada experience kita. Amin. Apabila kita experience, oh masa itulah kita tahu, oh inilah panggilan saya. Amin. So ini tentang panggilan sebagai murid Yesus. Dan juga sebagai pewaris Tuhan. Pewaris Tuhan, kamulah pewaris Tuhan. Maksudnya, you are the ambassador. Pewakil Tuhan di dunia ini. Kalau orang, last week, kita dengar daripada Brother Ali tentang bersinar untuk Tuhan. Kamulah, panggilan kamu adalah terang. You are the representative of God untuk membawa terang itu di dunia ini. Apabila seorang merasa gelap, puji Tuhan ada Sister Vera dan Sister Engkenis yang dapat menyampaikan firman Tuhan. Bila masa itulah kita membawa firman Tuhan, terang kepada seorang. 2 Korintius 5:20 mengatakan, kitalah mewakili Tuhan di dunia ini. Inilah panggilan kita. Walaupun kita belum sampai, tapi haruslah kita ingat, kita mempunyai panggilan, kita mempunyai identity. Oleh itu pada hari ini, haruslah kita berusaha dalam kehidupan kita. Sebagai seorang pemandu yang memandu, kita masih berusaha, teruskan. Dan bukan mengatakan, oh dah siap. Saya menerima Yesus, inilah full stop. Posisi saya di surga telah secure. Saya yakin saya tidak akan masuk ke neraka. Saya yakin saya akan ke surga. Oleh itu, inilah saja tugasan saya. Bukan, Tuhan telah menyediakan sangat perkara yang baik bagi kita di dunia ini. Oleh itu Paulus, walaupun dia ada segala-galanya yang mengatakan di dalam firman Tuhan, Filipi 3:4-7. Walaupun aku sendiri ada alasan untuk mengharapkan hal lahirnya. Apa lahirnya? Dia seorang yang telah dilahirkan sebagai seorang Yahudi.
Dan jika siapa menyangka dia ada alasan untuk mengharapkan hal lahir, ria, ini tongue twister nih. Aku lebih lagi, ya. Kenapa? Kerana dia disunat ketika berumur 8 hari. Dia memang ikut peraturan sebagai seorang Yahudi. Sunat, berbangsa Israel, daripada suku Benyamin. Dia punya status nih agak tinggi. Seorang Ibrani, keturunan orang Ibrani, a Jew of all Jew. Dalam hal Taurat, aku orang Farisi. Maksudnya ini memberikan kita pandangan. Kalau kita katakan siapa yang paling layak, inilah dia. Orang yang paling layak. Dalam hal Taurat, aku orang Farisi. Bagi segi kesungguhan, aku telah menganiayai jemaah. Apa yang dia berlaku? Dia sangat sungguh-sungguh untuk Tuhan. Sampai menganiayai jemaah. Padahal sebelum dia mengenal Tuhan Yesus. Dari segi kebenaran dalam mentaati Taurat, aku tiada cacat celah. Sempurnaan dia bagai seorang pengikut Tuhan Taurat masa itu. Apa yang dikatakan? Tetapi segala yang dahulu merupakan untung bagiku, sekarang ku kira rugi kerana Kristus. Ini semua sia-sia. Sebenarnya apa yang ada bagi dia, dia menganggap sia-sia saja untuk Kristus. Kenapa? Kerana dia tahu segala yang pencapaian dia di dunia ini tidak dapat membandingkan pekerjaan Tuhan yang masih berterusan di dalam kehidupan dia. Oleh itu, jemaat, hari ini kalau kita telah berada di dalam gereja sangat lama, mungkin kamu melakukan pekerjaan yang luar biasa. Mungkin kamu telah menubuh gereja di mana-mana Tuhan telah meletakkan. Pada hari ini juga, kamu tidak seharusnya merasakan hidup aku telah selesai. Amin. Bila kita akan mengharapkan ini, hidup aku dah selesai adalah masa kita mati. Masa kita berada dan bertemu dengan Tuhan. Finish. My work is finished on earth. Ya, betul. Tapi semasa kita masa hidup, age berjuang ya. Age pengalaman, amin. Masa hidup dan berjuang untuk Tuhan, bukan untuk apa-apa di dunia ini, tapi untuk Tuhan. Oleh itu sebagai ada semangat sebegitu, kita harus mempunyai semangat sebegitu. Kerana Tuhan memberikan kita hidup, Dia ada rencana yang masih belum lagi kita selesai. Oleh itu, hari ini sebagai jemaat Tuhan, apa aplikasi yang kita dapat lakukan ya? Tengok aplikasi ini. Satu adalah abaikan zon keselesaan. Keluar dari zon keselesaan. Kata aku rasa selesa kerana saya berada dalam gereja. Saya tahu firman Tuhan. Saya berada dalam kumpulan kecil. Tapi what is the next step? Apa next yang kita akan lakukan? Yang Tuhan ingin kita lakukan. What is the next step? Kerana kita akan menjadi sangat selesa. Apabila kita menjadi sangat selesa, kita mungkin ada alasan-alasan tertentu. Saya sudah tua. Umur saya sudah menjangkau. Sudah apa? Saya tidak dapat bergerak sudah. Tidak. Apabila Tuhan memberi pekerjaannya, walaupun kita telah berusia, Tuhan tetap ada pekerjaan yang makin besar untuk kita. Rencana pertumbuhan kerohanian. Aplikasi hari ini adalah kita harus mempunyai satu rencana. Merencanakan pertumbuhan kerohanian kita sendiri. Kita bertanggung jawab. Pastor boleh mendorong. Firman Tuhan dapat mendorong. Roh Kudus dapat mendorong. Tapi kita harus bertanggung jawab dengan merencanakan pertumbuhan kerohanian kita sendiri. Amin. Oleh itu, tahun ini masih awal lagi. Saya ingin mendorong kita.
rencanakan. What is the next step untuk pertumbuhan kerohanian? Pastor Daniel Hall ya, daripada DUMC, dia sudah 80 lebih tahun. Last year, sebelum tahun di 2025, dia mengatakan, ya, dia kongsi kepada Pastor Moses ya, hari ini kita dengar. Saya dengar dari Pastor Moses, dia berkongsi sama Pastor Moses. Tahun lepas saya mengimpikan, saya mengatakan kepada Tuhan, saya ingin melihat 25 jiwa diselamatkan. Ya, dia ada rencana pertumbuhan kerohanian. 25 jiwa diselamatkan dalam tahun 2025. Syukur pada Tuhan. Oleh kerana kasih karunia Tuhan, bila tahun 2025 berakhir, saya mendapat 26 orang diselamatkan. Wah, dia. Saya salut sama dia. 80 tahun. Saudara-saudari, dia masih bersemangat. Amin, untuk melakukan pekerjaan Tuhan. Mungkin hari ini, bolehkah kita rencanakan? Oh Tuhan, bagilah saya 1 jiwa untuk tahun ini, boleh? 1 jiwa. One to one. Bolehkah saya menjadi gembala yang setia untuk domba saya? 1 saja boleh. Amin. Setia mengajar. Inilah satu rencana pertumbuhan. Boleh saya setia untuk menumbuhkan sebuah life group lagi, ya, pemimpin. Boleh saya menjadi LGL atau ASEGL ya untuk tahun ini. Ini rencana yang kita harus lakukan. Bolehkah saya angkatkan seorang daripada kumpulan saya menjadi gembala, menjadi asisten, menjadi LGL. Saya angkat, saya memuridkan mereka. Bolehkah? Inilah rencana pertumbuhan kita sendiri. Kita mesti usahakan. Ya. Ada aplikasi yang ketiga, inginkan belajar firman Tuhan. Firman Tuhan ini sangat-sangat berharga. Inginkan belajar daripada firman Tuhan. Hari ini kita akan nanti kita akan ada departmental ya. Kita terlibat dalam departmental. Ya. Ada satu department yang dikatakan firman Tuhan. What is it? The education department. Inilah kalau kamu terlibat, bolehkah saya mendorong jemaat di gereja ini ya, belajar firman Tuhan. Jadikan firman Tuhan hidup. Ya. Dan keempat, inginkan wahyu dari Tuhan. Apabila kita, saudara-saudari, firman Tuhan akan mendedarkan wahyu kepada kita. Apabila kita membaca, memahaminya, Tuhan akan meletakkan wahyu. Inilah rencana kamu untuk bulan ini, untuk minggu ini. Inilah wahyu rema dia. Seperti saudari Engkenis mengatakan, dalam hatinya, firman Tuhan menyatakan, walaupun ribu-ribu orang, ya, dia tidak akan mengalah, ya, meruntuh di sisinya. Amin. Inilah cara kita mendapatkan kerohanian daripada Tuhan, rencana Tuhan. Oke, kedua, saya harap kita boleh aplikasikan tahun ini amalan apa itu yang kita katakan. Ya, kedua adalah atau harus cepatkan ya. Amalan melepaskan masa lalu. Amin. Masa lalu, ayat 13 mengatakan, seperti dinasihatkan oleh Paulus, saudara-saudara, aku tidak menganggap diri telah dapat mengambilnya. Dia belum dapat mengambilnya, tetapi satu perkara kulakukan. Lupakan segala yang di belakang dan coba mendapat segala di hadapan. Juga di firman Tuhan yang mengatakan di Yesaya 43 ayat 18, janganlah ingat-ingat hal yang dahulu. Dan janganlah perhatikan hal-hal yang dari zaman purbakala. Lihat, aku hendak membuat sesuatu yang baru. Ini nasihat daripada Tuhan untuk kita semua. Jangan kita ada lampu? Oke ya. Jangan kita selalu memandang kepada benda di belakang. Mungkin sukses,
Mungkin pencapaian kita, jangan kita selalu melandang kepadanya, tapi memandang ke depan. Amin. Inilah cara Tuhan ingin kita fokus kepada apa yang di depan. Kenapa? Kenapa ini Tuhan nasihatkan kita? Kerana apabila kita sering melihat ke belakang, kita tidak akan bergerak ke depan. Bayangkan seorang yang memandu kereta. Dia ada cermin yang melihat ke belakang. Dia itu cermin di sisi. Kalau dia memandu kereta, dia selalu tengok saja. Sampai dia tidak memandang ke depan. Apa yang berlaku? Aksiden akan berlaku. Kan? Dia mungkin masuk longkang. Dia mungkin masuk salah sampingan ke arah yang salah. Tapi Tuhan ingin kita terus lihat depan. Lupakan segala di belakang. Next slide. Tapi inilah harus kita ingat. Lupakan segala di belakang bukan mengerti hilang ingatan. Hilang ingatan. Jadi orang tua hilang ingatan. Oh, nama siapa? Ada seorang tua, dia pergi ke supermarket. Dia panggil nama Hani. Istrinya nama. Selalu kata Hani. Wah, macam sangat rapatnya dia punya cucu tanya. Wah, atau aku lihat kamu sudah sangat tua. Masih ada romantisme sama nenek istri kamu. Dan dia confess kepadanya. Sebenarnya saya terlupa namanya. Oleh itu saya panggilnya Hani. Hani ya. So malam ini, Hani ya. Insomnia orang tua lupa nama istrinya. Terpaksa lah manggil Hani. Bukan mengerti hilang ingatannya. Dia bermaksud ingin membiarkan masa lalu sama ada baik atau buruk mendefinisikan Anda. Amin. Jangan biarkan benda yang lalu mendefinisikan siapa Anda. Mengalih perhatian kamu kepada apa yang di depan. Yang Tuhan telah memanggil. Amin. Inilah yang dikatakan. Tuhan menasihatkan kita. Jangan biar kutukan-kutukan yang lalu mendefinisi siapa kamu. Mungkin kamu yang pernah ke sekolah, mungkin cikgu yang sangat-sangat garang tu pernah mengatakan, kamu bodoh. Wah. Ada satu kisah seorang Albert Einstein. Bukan Albert Einstein itu Edison, ya. Pernah ibunya menerima surat daripada guru besar yang mengatakan anak kamu tidak ada harapan. Dan maknya guru besar itu memberikan surat itu kepada Edison dan supaya dia hantar kepada maknya. Dan masa bila maknya baca surat itu, maknya sangat kecewa. Tapi di depan Edison, bila Edison tanya apa ada guru besar katakan kepada maknya mengatakan, sebenarnya guru besar kamu mengatakan kamu adalah sangat luar biasa. Dan kerana kecerdasan kamu, oleh itu sekolah tidak boleh menerima kamu di sekolahnya. Okey, wah itu Edison sangat-sangat bersemangat. Wow, dia menjadi seorang saintis. Kamu tahulah dia yang buat bab tu, ya. Dia tidak pernah give up sampai bab itu terjadi. Kisahnya begitu. Satu hari mak dia telah meninggal, dia mencari laci dan dia menemu surat itu. Bila dia terbuka surat itu, dia baca, terkejut dia. Guru besar mengatakan begitu. Kamu menjadi seorang anak bodoh. Tak boleh datang ke sekolah lagi. Wah, tapi semangat dari ibu. Itulah apa yang bagus dapat membinakan identiti kita. Amin. Tuhanlah yang ingin memberi satu identiti yang baru kepada kita. Kita bukanlah manusia yang biasa saja, tapi yang luar biasa kerana kita mempunyai Bapa yang luar biasa. Oleh itu Tuhan ingin kita, masa lalu yang pernah kita mungkin dikutuk dan sebagainya,
Jangan ingatkan. Ini tidak mendefinisikan kamu. Kerana hidupan yang baru ini mendefinisikan kehidupan kamu. Amin. Oleh itu, bawalah apa yang baik. Bukan saja kita hilang ingatannya, tapi bawalah apa yang baik ke dalam kehidupan kita. Dan melangkah ke depan. Cara masa lalu membantu langkah maju. Okay? Inilah kenapa Tuhan menasihat kita supaya jangan terlalu berada di masa lalu. Beban rasa bersalah, menyesalan yang tidak diselesaikan. Ya, beban yang rasa bersalah. Godaan kejayaan, mungkin kita rasa, oh saya dah berjaya, saya ada status dan sebagainya. Godaan kejayaan akan membawa kita mundur. Trauma luka dan pengkhianatan lalu, atau identity label dan peranan lalu, ya. Kita ada contoh-contoh, ya, kamu dapat lihat Gideon yang rasa dia sebagai tribe yang paling kecil yang tidak berguna, tapi Tuhan memakai dia. Naomi, dia mengatakan sendiri dipanggil marah, pahit kerana dia kehilangan keluarganya, tapi Tuhan dapat memberi dia second chance, ya. Ini semuanya apabila kita melepaskan masa lalu kita, Tuhan dapat melakukan pekerjaan lebih luar biasa. Aplikasi melepaskan masa lalu. Apa yang harus kita dapat lakukan hari ini? Aplikasi untuk kita. Kita boleh lakukan fasa pelepasan atau kita katakan kuburkan masa lalu, ya. Kalau kita ada youth camp, sebagainya, kita selalu ada masa perkuburan. Adakah youth? Ya, dosa-dosa kita tulis dan kita bakar. Jangan kita lakukan lagi. Ya, jangan lakukan. Kita dah lepaskan kepada Tuhan masa pengkuburan. So, malam ini kalau kita ada masa, tuliskan apa yang masa-masa lalu yang mungkin menyebabkan kita kecewa dan sebagainya. Tuliskan, kuburkan dia. Pergi ke dapur, bakarkan kertas tu, jangan sampai rumah terbakar, ya. Morning, ya. Apa pastor ni suruh aku bakar? Sampai tengok kitchen saya bakar, habis. Tidak, okay? Ada kesilapan, lepaskan, ya. Katakan I forgive, lepaskan kesilapan kita. I forgive myself, I forgive the other person. Lepaskan, kerana ini akan menjadi baik kepada kita. Bangun semula kisah anda, ya. Bangun semula kisah kamu. Katakan, aku bukanlah masa lalu, ya. Aku dahulu seorang yang gagal, tapi hari ini Tuhan telah membebaskan saya. Kamu bangunkan semangat ini, roh kamu. Refleks dalam buat refleksi. Setiap hari buat refleksi. Apa yang telah berlaku dalam hari keharian? Apa yang saya dapat lakukan dengan lebih? Adakah ini yang saya lakukan bersamaan dengan apa kehendak Tuhan? Ya, ini aplikasi yang dapat kita letakkan setiap orang untuk hidup kita, supaya kita dapat terus maju melangkah ke depan. Oke, poin yang ketiga, amalan terus maju, ayat 14, ya, yang dikatakan oleh Paulus, aku terus berusaha. Katakan sekali lagi kepada seorang kiri dan kanan, berusaha ke arah malamat, ya. Supaya mendapat ganjaran. Apa ganjaran? Tuhan telah menyediakan. Apabila kita melangkah, ya, macam main game, ya. Siapa yang suka main game? Inilah cara Tuhan. Mungkin orang copy cara Tuhan ni. Bila kita melangkah, ada box-box yang kita harus buka. Bila kita buka, kling, ada weapon yang baru. Ada duit-duit yang baru yang kita boleh gunakan. Inilah cara kita melangkah. Tuhan telah bersediakan di setiap sisi itu ada segala yang baik untuk kita. Tapi haruslah kita melangkah. Seperti yang dikatakan,
matlamat mendapatkan ganjaran, yaitu panggilan Allah ke syurga dalam Kristus Yesus. Setiap kali kita melangkah, kita disempurnakan dengan cara Tuhan. Cabaran-cabaran yang kita hadapi, kita disempurnakan. Celah-celah apabila kita menghadapi cabaran, inilah masa Tuhan mengkikiskan karakter kita, mengkikiskan ketidakyakinan terhadap Dia, supaya kita menjadi lebih yakin. Amin. Inilah yang Tuhan inginkan. Oke, slide seterusnya. Bagaikan pelari, ya, condongkan badan ke depan. Tengok siapa pelari ini. Alex, tanya nasihat pelari. 42 km nih orang berlari. Full marathon 42 km bukan. Wah, kalau saya lari 42 km mungkin 24 jam pun tak sampai. Berapa jam kamu, Alex? 3 jam? Wah, 2 jam lebih, 42 km, saudara-saudari. Ada secretnya ya. Secretnya macam ni lah. Seorang pelari bukan macam ni. Tapi dia mesti condongkan badannya ke depan. Dia macam ada gravity menolak dia. Gravity itu secara natural akan tolakkan badan dia. Melangkah. Seperti pelari pecutan 100 meter sampai ke garis penaman dia. Condongkan badan dia. Inilah cara yang Tuhan ingin melihat. Apabila kita berusaha terus, kita condongkan ya badan kita. Kita condongkan pikiran kita kepada Tuhan. Mana boleh kita lari macam ni? Tak sampai tu. Ya, oleh sebagai seorang Kristen, janganlah kita macam ya tak ada maya di kerajaan Tuhan. Pergi ke gereja lagi. Aduh, hujan nih. Seronok aku tidur. Minta permission ya, pastor. Macam ada mau banjir. Macam mau banjir, longkang saja. Nampak ada air, mau banjir sudah. Ya. Tidak, kita berusaha. Saya masih ingat ya. Siapa? Brother Charles mengatakan, masa dulu pakai 2 bus ke gereja, berusaha. Betul Charles? Kau ke gereja bukan senang. Ada kereta, ada orang bawa telefon saja. Ada orang sedia. Harus kita berusaha ke gereja. Amin. Oleh itu, saya sangat bersyukur Anda berada di sana, di sini kerana engkau berusaha. Sangat berusaha. Beri satu tepukan tangan. Amin. Berusaha. Terus berusaha. Oleh itu, mari kita mendorong satu sama lain di dalam gereja kita. Ya, pekerjaan Tuhan itu memang bukan senang. Tidak. Tuhan tidak menjanjikan kesenangan. Tapi Tuhan menjanjikan jamahan Dia. Bila kita berada dalam semua keadaan Dia bersama kita. Oleh itu, Tuhan haruslah kita pakai. Tuhan. Kerana bila kita sebagai seorang lembu, seorang lembu. Seekor lembu menolak. Kalau kita gunakan kita sangat susah. Oleh itu, Tuhan di sebelah kita, Dia bukan lembu yang tidak bermaya. Dia macam lembu yang mempunyai muscle, ya, kuat tu. Nah, kita bawalah Tuhan. Dia yang membawa kita. Amin. Inilah cara kita bersama dengan Tuhan, jamahan Dia. Terusnya dalam firman Tuhan, apa yang tidak pernah dilihat oleh mata, tidak pernah didengar oleh telinga, dan yang tidak pernah timbul di dalam hati manusia, semua yang disediakan Allah untuk mereka yang mengasihi Dia. Tadi kita mendengar lagu tentang bagaimana kita harus bersama dengan Tuhan. Inilah
Bila kita bersama dengan Tuhan, Dia telah menyediakan untuk kita segala-gala yang baik. Kerana pekerjaan Dia akan membekalkan. Pekerjaan Dia bukanlah usaha kita. Dia akan membekalkan. Oleh itu, bila aku mengatakan Paulus yang menanam, dia berusaha di tanah itu, menggali-gali itu, Tuhan yang membekalkan kekuatan untuk dia. Bila Apolos menyiram air ke dalam tanah itu, Tuhan yang membekalkan air untuk Apolos. Tuhan segala-galanya. Amin. Dan Tuhanlah yang akan menumbuhkan tumbuhan itu, kehidupan itu, usaha ini, partnership with God adalah daripada kita dan Tuhan. Dan fokus hari ini, cara terus hidup, ya, maju dalam hidup, fokus harian, satu hal, setiap pagi, tanyalah, apakah satu hal yang boleh aku lakukan hari ini untukmu, untuk maju ke panggilan Tuhan. Ya, ini aplikasi. Tanya, hari ini apa? Mungkin itu tentang kehidupan kita, tentang LG kita, tentang keluarga kita, tentang perhubungan antara kita dengan saudara, relatif kita. Fokus harian. Cipta detik usaha. Adakah doa suka? Tetapkan pemasa selama 5 minit dan berdoa sehingga dia ada berbunyi. Ya, kalau kita rasa doa itu suka, tapi kita harus teruskan usaha itu. Press in, orang katakan, press in. Tetap doa. Semakan arah rohani tahunan. Tanya diri Anda 2 soalan. Adakah kamu lebih dekat dengan Yesus daripada masa ini tahun lalu? Ya, Januari, hampir hari ini Februari. Bayangkan, lepas last year, Februari, apa yang kamu buat? Adakah kamu lebih dekat dengan Tuhan tahun ini? Amin. Inilah cara kita semakkan. Ya, adakah langkah seterusnya dalam panggilan utama aku? Dalam perkawinan, sebagai ibu bapa, integriti di tempat kerja, peranan dalam gereja, namakah langkah seterusnya yang harus aku ambil? Ya, ini satu selidikan diri untuk kita. Sebagai student, sebagai pekerja, selidikan diri. Adakah kita memaju terus bersama dengan Tuhan? Saudara-saudari, inilah cara kita melangkah ke hadapan. Amalkan sikap ini. Kerana apabila kita teruskan, amalkan sikap ini, Tuhan dapat menggerakkan pekerjaan Dia melalui kehidupan kita. Amin. Oke, seterusnya. Hari ini kita katakan adalah Ministry Day. Ya, peluang untuk kita melayani. Pelayanan itu adalah di gereja. Kalau kita katakan pelayanan. Tapi dia sepatutnya merangkup kepada area-area yang lebih luas. Tapi untuk kita fokus, Ministry Day adalah di gereja. So, nanti lepas servis ini, kita akan ada booth yang kita boleh letakkan nama. Oh, saya mau terlibat sebagai seorang cikgu, sebagai seorang pelayan di gereja ini, dan area-area kita dapat fokus. Ya, inilah cara Tuhan dengan langkah pertama. Ada lagi banyak langkah yang Tuhan ingin kita terlibat. Dan saya pasti Tuhan akan memberi semua ini. Apabila kita katakan, Tuhan saya ingin usahakan, berusaha ke dalam Engkau tahun ini 2026. Oke, amin? Amin? Katakan, berusaha. Mari kita berdiri. Saya ingin minta pemuzik datang. Amin.